Okey, assalamualaikum. Berjumpa lagi di dalam Homework Pictures. Kita masih menceritakan tentang apa hobi kawalan jauh, remote control car, kan? Yang bernama Tamiya, kan? So, inilah dia hot shot yang sebelum ini saya dah ceritakan. Mula-mula sampai terlampau teruk sehingga kan apa berbulan-bulan lah dia tersadai. Hot shot ni sama juga macam Super Sabre tadi yang yang saya dah sharekan sebelum ni. Dia 4x4, mungkin keluaran dalam 88-89 juga. Sebab kalau tengok dekat bawah dia ni, okay, ni chassis daripada hotshot lain. Sebab chassis awal dia dah reput, chassis asal dia dah reput, dan saya cuma tukar yang ni je lah. Yang keadaan yang lower arm dia, dia punya tayar semua masih elok lagi, kan? Cuma chassis dia ada pecah sikit. Mungkin owner yang lama dulu main agak kasar, dan cat dia pun dah terkopik, ya. So, ini dia hot shot. 4x4, tayar dia masih elok. Semua condition dah semuanya saya dah buat restoration balik. Okay, kita tengok dalam dia. Hot shot ni adalah antara model yang paling famous lah dalam family Tamiya. So, ini saya dah masukkan. So, saya dah tukar semua, dah tak pakai EAC, dah tak gunakan dah. Saya cuma gunakan mechanical speed control dah tak gunakan. Saya cuma gunakan ni je lah, EAC lah. EAC jenis Futaba. Saya tak tunjukkan dalam ni, dah masuk dalam. So susah nak keluarkan. Biar saya explain je lah, yeah. ESC Futaba untuk brush. So motor dia masih lagi dah ditukar. Semasa saya dapat pun motor dia dah yang ni, Dyna Storm, motor Tamiya juga, yeah. Dan ni saya baru minggu lepas habis buat restoration dia, kan? Cuma tayar ni saya colorkan sikit lah sebab dah banyak yang apa bercalar, kan? So inilah dia hot shot. Nanti kita akan sharekan video lama iklan, video promo daripada Tamiya berkenaan dengan hotshot ni, kan? So untuk performance dia nanti saya akan rakamkan dan kita akan share, kita akan tengok sama-sama macam mana dia punya performance. Tapi biasalah untuk kereta vintage ni, kan, dah umur lebih kurang almost 30 tahun, so kena, tak boleh nak laju-laju sangat lah, eh? Kan? Ya, dia. Cuma stiker ni saya tukar balik lah, stiker yang baru reissue nya stiker, kan? Contoh sini tak banyak stiker dia. Stiker asal dia dah teruk sangat, kan? Nanti saya akan fikirkan untuk buat design design stiker. So macam inilah ni hot shot 1988. Saya masih sekolah lagi. Dia ada dua shock absorber, satu di depan dan satu lagi di belakang. Dua saja absorber dia. Terlupa pula. Dan juga di dalam dia EAC, servo kedudukan dia kat sini bawah macam biasa.
speed control. Cuma kita kena jaga-jagalah masa pasang tu kan, sebab rod dia kat sini, shaft untuk four wheel dia kat sini. So macam tu lah. Banyak lagi saya nak buat apa, tulisan yang putih dekat tayar tu kan. Masa saya dapat kit ni, memang muka saya memang tersenyum tu lah, tersenyum lebar lah. Sebab yalah, sebab masa mula beli dulu, chassis dah reput kan. Kemudian tunggu sekian lama, ambil 5 ke dekat 5 bulan jugalah tunggu. Masyaallah. Kan? Oh shock. Dia memang famous lah, sebab antara, kalau sekarang ni, antara kit Tamiya yang termahal lah. Sebab kalau dekat, yang pernah saya tengok dekat kedai dulu, dekat Wang Utama, Tamiya Underground, harga dia lebih kurang dalam RM2,000 lebih lah. Tak termasuk lagi elektronik, tak termasuk servo, tak termasuk speed control, tak termasuk bateri, tak termasuk remote. Kan? Inilah dia. Hot shot. So saya tunggu kawan-kawan yang lain yang ada di dalam Tamiya RC Malaysia kan, untuk kita buat reunion ke apa, yang simple gathering ke, just nak share bashing ramai-ramai Tamiya masing-masing kan. Cadangannya mungkin nak buat dekat dewan biasalah kan, tapi tak tahu lagi, tengok macam mana, tengok pada sambutan dan juga tengok pada apa, berapa yang kita dapat collect ramai-ramai kan, untuk sediakan makanan, sediakan barang-barang track apa semua, just untuk main kereta ni saja, nak main kereta Tamiya saja. So nantilah apa, sekian je daripada saya hari ni, kali ni kan, untuk video kali ni. So kita akan jumpa di video akan datang dengan apa, model yang lain, sebab sekarang ni koleksi saya dah cukup 50 unit Tamiya RC, walaupun ada yang sama model, ada yang sama chassis lain model, dan juga ada yang 4x4, ada yang 2x2, apa ni, apa, ada yang 2 wheels, lepas tu ada yang apa, tricycle, ada yang tu macam-macam lagi lah kan. Dan saya tu lah. Ok, setakat ni je video untuk saya. Setakat ni saja video saya untuk kali ni, untuk model hotshot ni. Dan insyaAllah kalau tak ada apa-apa arah melintang, kita akan sharekan apa, semasa dia berjalan lah. Sebab ramai yang kata, Abang Syarul, kenapa Tamiya Abang Syarul tak ada yang, tak ada video yang tengah perform kan, tengah racing ke, tengah bashing ke, ataupun tengah lompat-lompat ke. Bukan tak ada ni, sebab cuma tak ada masa nak apa, nak pergi dan rakam. Sebab macam sekarang ni bulan 12 2020, kita dalam musim tengkujuh, musim hujan. So nak rakam pun cuaca tak cantik, tempat pun banyak lagi masih tutup sebabkan PKP ni kan. Contoh macam Taman Metropolitan Batu, sana ada skate park. Sebab dekat sana senang kita nak main lompat-lompat. Sebab
tak payah nak pakai RAM, tak payah nak buat RAM kan. Tapi sayangnya tempat sana masih lagi ditutup. So sekian saja daripada saya kali ini. Kita berjumpa lagi di video akan datang. So inilah dia Tamiya Hotshot 4x4 keluaran 1988 atau 1989, dan dia juga adalah antara kit yang paling diminati, kan? Antara kit yang paling diminati. So sebelum saya akhiri, jangan lupa like, subscribe, kalau boleh share, komen ke apa ke dalam saya punya video channel lah, Homework Pictures, ya. Yeah. Okay, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Now here is the boogie you have been waiting for. The hot shot. A four-wheel drive off-road buggy that will pass every test that you can put it to. Keep in mind that all of these scenes were shot in slow motion. Just watch this acceleration. The Hot Shot has unsurpassed stability due to its low center of gravity and sophisticated suspension system. Low profile tires reduce bounce and further reduce total weight, which is almost exactly the same as the front-running Frog. Advanced engineering has made the Hot Shot as maneuverable as any two-wheel drive buggy, and much easier to control both in cornering and on the straightaway. It's powered by the famous Mabuchi RS540 high-performance motor. This full-time four-wheel drive vehicle uses a drive shaft just like the full-size vehicles. It's got plenty of power to spare. Run on this surface with any other off-road buggy and see what happens. Travel on all four wheels prevent bottoming out on the long jumps. And this buggy will go where you want it to go. System that was almost unbelievable in operation.
This is the front transverse monoshock with oil-filled dampers. And this is the front wheel drive gearing with differential. True shaft drive, no belt, chains, or pulleys to come loose or stretch out. Progressive damping rear shocks, and both are three-way adjustable for fine tuning. Easy radio equipment access when necessary. Optional ball bearings in the superlative RX 540 SD racing motor. The Hotshot.